Orang tak mau cakap, tak mau cakap. Orang tak mau cakap, tak mau cakap. Berhenti. Siapa pegang? Turun sekarang. Turun. Hai, menyampah orang. Tolong buka sekarang. Buka. Tunjuk. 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 YouTube. Elok, elok. Kalau tak, gua bantai teko-teko eh. Winis juga. Jap, jap sini, beratuh. Sebut keluar satu gapura. Jalan, jalan. Jalan cepat sikit. Oi, main-main eh. Main-main eh. Main-main. Kakak letak kat. Hush. Yes. Saya belanja guys. Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Yeah. Tak record. Ha? Tak record. So guys. Hi. Eh, jap sekali je, abang cakap welcome back to my YouTube channel korang macam hai tau. Boleh. Eh? Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel. Yeah. Oh. Maaf. Oh, kita terlaju kan. Hoi. So guys, dalam video kali ni saya bawa saya punya subscriber, iaitu budak-budak yang mana yang dah subscribe saya. Saya kutip diorang semua. Kita colek ke? Ya, kita colek diorang. So kita akan bawa ke jalan-jalan. Yes! Wow. Yes, kalau korang nak ikut kita orang, korang kena subscribe dulu guys. Ni belum. Siapa yang belum? Hari. Berhenti. Siapa belum? Turun sekarang. Turun. Hai, menyampah orang. Hei! Hei! Tolong buka sekarang! Buka! Tunjuk! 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 YouTube! Eh, buka! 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 Dia baru nak subscribe! Dah! Jangan! Jangan sekasar sangat! Nanti tak boleh! Nanti kena copy! Nanti! Kena ban! Nanti kena ban! Tengok! Subscribe! Dah subscribe dulu! Ni Alvin Brand! Alvin Man mana? Belum! Hei! Sabarlah! Tak apa! Alvin Man yang turun lah! Boleh, boleh. Bye. Eh, tak. Apa tak lempun? Apa tak lempun? Tak apa. Aira nak subscribe memang belum? Tengok. Ada lempun. Ada lempun ke? Ni. Ni dah subscribe belum? Dah. Dah. Ni antara yang paling tua. Ya. Ada ni. Ayan. Mana? Tak ada. Nampak? Saya nak. Oh, atas ni. Oh, okey. Bagus. So sekarang ni kita nak pergi Ayat. No. Okey, Naufal. Okey, ini Naufal. Itu Aryan, adik saya. Tu Irfan. Lagi siapa lagi? Tak ada. Oh, tak ada. Okey, itu saja. Ada. Bagi tahu lah, sombong lah. Aduh. Ada. Bagi tahu lah nama. Mikael dengan Sabri. Zaim. Siapa suruh kamu? Safawi. Apa Zikri eh? Safawi. Okay, Zikri dengan Faris. Zikri lah. Zikri dengan Faris. Eh, budak-budak ML yang susah. Ada lagi. Siapa? Zikri. Eh, ni siapa ni? Zikri. Eh, ni kita orang tak panggil tadi. Tak panggil ni. Tak. Dia malu guys. Actually, ini adalah sepupu. Bye. Mana boleh malu? Kalau video ni tak apa-apa. Bapak rapat anjay. Itu dia part 2 of my way! Apa sudah keluar pun? Dapat orang lagi keluar. So actually, diorang ni sebenarnya sepupu kita orang datang daripada Johor. Yes, Sabah. Sabah, bang. Banyak pula ni. Nah, buat lah pulak. Orang nak cakap, nah buat lah. Cakap lah, ambil. Tak nak. Orang nak cakap. Orang tak mau cakap, Orang tak mau cakap. Cakap, nak cakap lagi. Cakap. Orang nak cakap. So guys, itu saja untuk video. So kita nak beli apa, Mat? Kita nak beli apa untuk diorang? So actually, kita orang nak belanja diorang coki-coki seorang satu, guys. Yay! Yes! iPhone lah. Ui, iPhone? Oh. Oppo. Oh. Nampak guys, budak-budak zaman sekarang. Vivo. Dulu kita orang... Kena join. Yeah. Nampak tak? Nampak tak kita orang dah train adik kita orang supaya bersyukur. Tak. Panjang powder. Pakcik tengah tengok ke. Okay. Dia orang ni melampau. Tak nak pergi Design Village guys. Design Village tu kat mana? Design Village merupakan satu tempat di Penang seberang Perai. Dia lebih kurang macam JPO lah senang. Yes. Yes. Ramai kan? Nah, kita try buat. Nah, pegang. Ada nak pegang? Nampak guys, dia orang minta iPhone tu.
kita orang dulu aku dapat handphone. Oh, nak Vivo pula. Kau nak Oppo lah, Oppo lah. Jangan minta-minta. Jangan minta. Mana Oppo dengan Vivo? Ah, apa? Boleh, confirm tak dapat. Nak Oppo, nak Oppo. Apa nak Oppo dengan Vivo? Okey, seorang nak siapa nak iPhone, Oppo. Nokia. Oh, Oppo. Ayah nak ada handphone. Yang belakang nak apa? Nak Black Shark. Nak Black Shark. Oh, okey. Oppo. Oppo. Okey, dua minyak. Apa nak Oppo Iki? Oppo Iki, okey. Empat guys. Kita orang ini dia orang cakap je. Tak ada pun nak belanja. Kalau Nokia, boleh Nokia. Nak Nokia betul? Ya, betul. Betul nak Nokia? Ya, betul. Serius? Serius? Ah, betul. Betul? Ah, betul. Ah, tunggu lah. Cuma. Memang tak dapat pun. Tak ada. Oh, dah ada handphone satu nak handphone lagi. Handphone apa? Handphone apa tahu kan yang dia cakap tadi. Apa pun yang apa? Yang baru tu. Guys, tengok guys. Dia orang dah ada handphone pun. Pak tu orang satu. Mana awak punya? Awak punya awak simpan kan? Ini nampak kan? Hai, seorang satu handphone. Ini apa pistol? Pistol tu. Nah. Oh, dah semua ada pistol. Open pistol dia, open Oppo. Saya ada rumah. Oh, pocot. Pocot. Saya dengar pun macam pocot sekali. Tu belakang tu siapa? Okey tak tu duduk. Wah. Okey. Okey ah, makan kau. Ini pemalu. Ini pemalu. Eh, ini. Hey, jangan rasuk. So guys, jadi kita jumpa dekat Design Village. Bye bye. Kasut ayam yang baru. Ayam beli baru kasut. Bye bye. So guys, sekarang kita dah sampai di Design Village. Yeay. So sampai. Yeah. So korang kena dengar cakap. Jangan buat tunjuk ni. Tunjuk pisau. So guys, ni pisau palsu. So Sorry. So yeah, korang dengar cakap turun elok-elok. Kalau tak gua bantai seko-seko Oh, nice juga. Nak bantai kena custom. Nak berat. Okey, turun kang. Kang semua buka pintu, turun. Jangan pegang apa-apa Sekarang ni virus. Banyak. Ada virus unicorn. Bagi kicap boleh. Bagi lagi abang ambil pula tau. Alah biasa be. Abang ada banyak lagi dah. Jap sini Brato. Ya. Turun. Eh, pisau tu tinggal. So sekarang Brato sini, Brato. Brato. Saya depan. Jap. Okay, sini. Brato belakang. Aduh. Brato. Panjang sana Brato. Ha. Ni belakang. Berhenti. Oh, okay. Pegang mau. Pegang mau. Depan. Pegang mau semua. Okay, depan belakang. Pegang mau. Pegang. So, rombongan Talika Manjaria. Okay. Belakang pegang mau cepat. Pegang mau. Satu, dua, tiga. Jalan cepat sikit. Oi, main. Pegang mau. Jalan. Oi, ni peluk tu. Tengok bapak dia orang. Oi, bapak. Wah, bertanggungjawab untuk menjaga dia orang. Yes. Hai, main kepak ah. Belak. Jatuh. So yeah guys, kalau korang nak ikut kita orang, korang kena subscribe dulu. Dia macam. Semua apa dia orang ni, jadi kita nak beli barang tak boleh tak? Tu. Tak apa, kita tunggu dalam ikon. Kita tunggu dalam ikon. Yes. Saya jadi cameraman. Yes guys. Cameraman ni? So yeah, itu sahaja. Bawa balik. Okay, nak jadi cameraman pula. Tak, dia ambil. Batu nak masuk lift. Batu jangan tekan apa-apa. Jangan pegang. Pegang. Papa. Ni masuk dalam sikit. Orang nanti lalu. Papa nak ada apa dia? Sabar. Bagi orang keluar dulu. Sini. Relax. Ifan, belum ni. Tunggu dia. Keluar. Dia orang tolong. Dah.
adik Naufal, Naufal duduk sana kejap tau. Tau. Okey. Dah. Tunggu kat dalam mall. Tolong bawa. Naufal. Tak. Ni Dah, pergi kau balik. Naufal. Hai. Ikut balik. Nak kata on. Siap. So guys, sekarang ni tinggal Naufal seorang je dengan kita orang. Sebab tadi kita orang shopping. Lepas tu dia orang malas nak layan, dia orang ikut family masing-masing. Sebenarnya family dia orang pun ada. Tapi dia orang nak naik dengan kita orang tadi dalam kereta. Kan Naufal kan? Betul tak? Ya, sambung. Naufal beli apa tu? Naufal beli apa? Ada beli apa? Tak beli apa-apa pun. Mana? Kita pergi sambung shopping. Bye-bye. Sorry guys, tak ada apa pun dalam video ni. So guys, sekarang ni saya nak tanya diorang. Diorang kenal Rusdan tak? Naufal? Naufal kenal Rusdan tak? Kenal? Aisyah Razami? Kenal? Alif Imran? Kenal tak? Lukli? Lukli pun kenal? Lukli siapa? Balik. Balik? Kawan balik? Oh, Rifofa? Kawan balik. Kenal lah? Oh, so ya. Yeah. Naufal kenal semua. Walaupun saya tak tahu dia kenal ke tak. Betul ke? Kenal? Rusdan yang mana? Rusdan. Rusdan yang mana? Rambut kerinting. Rambut kerinting. Rusdan rambut kerinting. Nampak? Yeay, dah habis. 2 jam, Mat. Beli seluar pun. Itu pun seluar pendek. Sekejap kita tanya yang lain. Yes. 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 Penderaan kanak-kanak. Tu buat barang. Apa yang ni? Guys, ada nangis. Naufal buat. Naufal buat, Aryan. Aduh, abang kita go blok. Ni mai, nanti kita go lagi. Okey. Anak bungsu main tu. Nanti dia monetize. Boboy pula. Rafael nak stream ke nak apa? Boboy. Kat boboy ni. Best ke? Nanti kat Pokemon nanti dia rare. Boboy rare. Ya. Apa tengok ada collector collect ni boboy dia kat. Sumpah. Ha. Mem. Dah tu je. Kau nak mem? Saya. Ayah. Nak Slurpee. Apa nak Slurpee? Tapi sedap. Ambil Slurpee. Ambil. Ayah nak kat Boboiboy ke? Sini. Ni, ayah nak kat Boboiboy ke nak Kini Joy? Solar. Ha. Ni solar. Guys, saya nak Slurpee juga. So sekarang saya akan tunjukkan contoh-contoh cara-cara mengambil Slurpee. Mesin ni susah jumpa tau. Bukan 7A semua buka. Kalau jumpa dia buka. Bukan semua 7A buka. Susah-susah ayat tu susah guys. Saya tak sekolah tu. So ni jolok macam ni. Mak. Malah tak sempat pegang. Okay. Abang pula. Oh. Okay. Asal. Asal Kinder Joy tak ada. Sebab favorite ini tak enjoy. Sebab tu tak ada Kinder Joy. Hei. Hai sini. Kita dah bayar nanti baru kita tambah balik. Oh. Betul. Saya sesama. So saya kena tutup mas. Nanti berjangkit. Rafa nak ambil apa? Rafa ni. Ha, Tiba-tiba datang. Tak, dia ada duit. Oh, duit. Rafa dah balik belanja. Ha? Itulah kena je dia tak nampak. Rafa balik belanja. Ambil je. Ambil belanja. Ambil dekat kan? Kena join. Satu je ni. Nanti dia orang bubut. Dia bubut. Tak. Kita akan call. Ush. Wah. Dah. Kat. Kat letak kat. Ush. Yes. Saya belanja guys. Bayar. Aduh. Hei. Kayak mat ni. Tak ada. Tak apa. Patutnya boleh mahal tu. Betul, biasa tak beli. Sebaik. So sekarang kita tengah tengok orang-orang berbelanja. Ya, ambil. Terima kasih kepada saya sebab saya yang belanja. Tiba je. Pasal apa? Sama. Semoga murah rezeki bang. Masih banyak bang. Bang. Semua tengok. Yes, orang tengok tadi Alip belanja. Yes, ya Allah. Dia nak gua bang. Abang kenapa? Balik baik. Betul, macam mana? Betul macam ni. Baik. Balik jahat. Ayuh pun. Bukan. Ayuh. Semuanya baik. Semuanya baik. Apa punya? Apa dia
Dia memang nak gambar. Aduh. Hai. Kita kau punya cakap. Antum ikut punya. Pergi masuk balik. Taklah. Sama je. Oh, nanti tadi. Kau dah. Oh, tadi. Oh, pergi mancing. Kau dah mancing. Yes guys, sekarang dah sampai Pening. Ye, Batu Peringgi yang sana. Memang ada tadi kat Pening ke? Ah, dah sampai Batu Peringgi, Batu Peringgi, Batu Peringgi. Ah. Wui, jom. Cakap biar jelas. Hai. So guys, dah budak-budak semakin sikit. Yes. Sekarang kita dah jual kat Thailand. Ya. Yeah. Budak-budak dah gaib lah. Dua dah laku. Yang ni tak laku. Dua dah laku ni, guys. Laku. Tinggal-tinggal yang ni je. Stock tak banyak guys. Stock tak banyak guys. Open open order guys. Nak, kau nak. Boleh lock Naufal. Nak. Boleh lock Faris. Boleh lock Danish lah. Danish. Danish. Boleh lock Mikael. Boleh lock. Yes. Mikael. Yes. Je. Ya. So ya, kau boleh tengok keindahan pantai. Yeay. Ya, itu dia. Sekarang dah nak maghrib sebenarnya. Orang yes. Yes. Sekarang kita dah jumpa. Sambung je ayat orang. Oh, dah skau. Uish, dah skau, dah skau. Pakai mas, pakai mas. Oh, rela eh? Oh, rela. Askar of duty. Askar rela. So, guys. Oh, yo, ada ikan paus. Guys. Itulah, tu dah skau. Ada ikan paus. Tara. Ni. Ni ikan paus. Ni. Ha, kena scam. Suka pula. Dengar lah. Aduh. Tak video orang pula. Eh guys, budak-budak Johor guys. Dah lah Johor kalau ni. Itu bagi chai. Aduh, ada kecil lah. Aduh. Kalang dengan KL pula. Oh, lemah. Tak. Guys. Saya tak masuk. Kalau saya masuk, auto win. Loh kosong. Budak Johor memang belagak. Tak. Doang. Johor tak ada mengena. Sebab saya orang Johor guys. Actually video ni ialah selepas perlawanan Johor dan KL. Seminggu selepas tu. Maybe lambat lagi saya post. Tapi ya. Ya, tak ada. Ya. Tak ada. Aduh. Oh, lemah. Nak pinjam yang. Tak nak. Oh, nak ambil orang punya pula. Video ni lambat post. Kali tak. Subscribe. Oh, good pula. Dah, pergi ni. Pergi mandi. Dah maghrib lah, baru nak mandi. Orang suruh siap awal. So guys, sekarang ni kita ada dekat Nasi Kanak Kayu. Untuk dia tu lah, orang ramai sangat. Aku rasa apa? Tau. Beratok, tak ada tempat. Hey, beratok, kita makan apa? Nasi. Kita makan apa? Ayam lah. Ayam lah gitu. Sedap guys. Dah rasa lah. Oh, jeja bunyi pula. Guys, kita nak makan. Tara. Yes. Ah, tak nak makan. Ah, Maggi ah. Apa makan Maggi? Maggi kat rumah boleh masak. Tara. Tara. So guys, itu saja untuk video kali ni. Aku ingin video. Ya, yeah, bye-bye. Bye dah. Bye-bye. Bye. Bye. Jangan lupa unsubscribe. Dan jangan like. Maaf, cakap mengagap.